cari Haruan. Adik dapat dah Haruan. Lucut. Dah lucut dah. Oh. Tak les. Wow, tak video. Awak apa dia? Dia macam celah tu ah. Semak tu. Wari cintaku 100%. Jok, bijok, bijok, bijok. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Oh, strike. Yes. Curut eh. Curut lah. Tak ada. Eh, tak apa. Ni pasal tak. So, dah lego lah ni. Jangan lepas, jangan lepas.
strut. Curut lagi, boleh lah.